بسم الله الرحمن الرحيم ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الحديث Hadi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa al-umuri muhdathatuha fa inna kulla muhdathatin bid'ah wa kulla bid'atin dalalah wa kulla dalalatin fi an assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh muslimin dan musliman tuan-tuan dan puan-puan yang Allah rahmati lagi Allah kasi sekalian alhamdulillah bertemu lagi kita pada pagi ini siri yang ke-35 alhamdulillah Allah masih lagi memberikan kita rahmat Allah sentiasa memberikan kita hidayah Allah memberikan kita uh, taufik bimbingan untuk kita sama-sama berada dalam majlis ilmu semoga Allah sentiasa melapangkan dada kita membuka segala pintu hati kita untuk kita apa memahami ayat-ayat al-Quran yang kita akan pelajari pada pagi ini berkaitan dengan tadabbur suratul al-kahfi. Tuan-tuan, siri 35 pada pagi ini kita akan membincangkan kita akan memulakan dengan ayat yang ke-54. Pagi ini insya-Allah ayat 54 Kemudian kita akan terus dengan ayat yang ke 55. Kemudian kita akan terus dengan ayat nombor 56. Kalau ada waktu lagi kita terus pergi kepada ayat yang ke 57. Insyaallah. Okey pagi ni kita cuba uh, apa sasarkan dua atau tiga ayat terlebih dahulu kalau ada waktu insya-Allah kita akan sambung sehingga ayat nombor 57. Sebelum kita pergi kepada ayat yang ke 54 izinkan saya mengulang kembali apa yang telah kita pelajari pada ayat yang ke-53 pada siri yang lalu yang mana ayat 53 pada bulan lepas eh pada minggu lepas kita telah mempelajari tentang orang-orang uh, yang berdosa di kalangan orang-orang yang kafir uh, mereka yang telah menjadikan syaitan itu sebagai pelindung, sebagai pemimpin mereka. Mereka tidak menjadikan Allah itu sebagai pelindung mereka. Mereka mentaati mengikuti iblis dan zuriatnya menyebabkan mereka itu akan dibawa oleh Allah melihat dengan kedua mata mereka api neraka. Seperti mana yang Allah sebut pada ayat nombor A'udzu billahi minasyaitonir rajim wa ra'al mujrimun nanara dan orang yang berdosa itu mereka tetap akan melihat akan melihat mereka akan melihat neraka maknanya mereka itu melihat mereka itu melihat neraka kenapa Allah Taala nak perlihatkan kepada mereka neraka kerana kita telah sebut dilihatkan ditontonkan neraka kepada mereka walaupun mereka belum masuk lagi adalah untuk mereka sudah pun merasa azab ha, nah, ini dipanggil azab dalam bentuk psycho so Allah nak psycho perasaan mereka biar mereka rasa takut mereka merasa sedih mereka menjadi duka cita seperti mana ulasan al-imam ibnu kathir sebab tu kalau kita bincang tentang neraka ni, neraka ni dia bukan sekadar azab yang berbentuk fizikal tetapi azab dalam bentuk dalaman, perasaan merupakan satu azab. Jadi apabila mereka telah melihat an neraka itu, fadhannu. Zon dekat sini kita jangan faham zon seperti sangkaan. Zon di sini maknanya mereka sudah yakin bahawa mereka akan jatuh masuk ke dalamnya. Jadi apabila mereka yakin mereka akan masuk ke dalamnya, Allah memberitahu walam yajidu anha nasrifa dan mereka tidak akan mendapati apa-apa jalan pun untuk mengelakkan diri daripadanya. Kenapa Allah bawa bentuk ayat yang Allah tidak menyebut bentuk azab? Bentuknya mungkin azab bakar ke mungkin azab Uh, mungkin azab mereka di uh, apa uh, mereka diseksa kenapa sebut mereka mendapati tidak ada apa-apa jalan untuk mengelakkan diri daripadanya Ha, uh, ini nak dikaitkan. Ini dipanggil konteks ayat ini Allah menghubungkaitkan kaitkan dengan penceritaan ayat-ayat yang sebelum ni. Yang mana ayat-ayat yang sebelum ini yang dia berpaksikan kepada ayat yang syaitan, yang iblis, yang tak mau sujud kepada Adam, yang mereka telah menjadikan iblis itu sebagai pemimpin mereka. Mereka tukarkan iblis itu dengan Allah Subhanahu wa taala. kita telah sebut pada kuliah yang lalu bahawa apabila mereka menyeru mana-mana bahala-bahala Tuhan-Tuhan selain Allah mereka dapati tidak ada yang dapat menolong mereka jadi nak mengelakkan diri maknanya mereka dah tak ada tak ada peluang langsung dah untuk mereka keluar jadi daripada ayat ini kita belum bincangkan lagi dari sudut tindakan selepas tadabbur dan saya mohon maaf dalam nota yang saya berikan pada minggu lepas tidak menyenaraikan tindakan resolusi apakah yang perlu kita lakukan setelah memahami ayat yang ke uh, 53 ini jadi saya minta tuan-tuan tambah boleh saya minta tuan-tuan buat catatan pendek saja catatannya okey tindakan pertama yang dapat kita ambil yang pertama kita dapat tindakannya adalah kita kena berusaha sedaya upaya supaya kita tidak termasuk di dalam penghuni neraka. So kita kena elak. Kita kena jauhi mana-mana kata-kata, mana-mana perbuatan, mana-mana tindakan kita yang boleh membawa kita menjadi penghuni neraka. Ha, ini telah pun Uh, tindakan pertama ni tindakan yang bersangkut pau juga dengan senarai tindakan yang pernah kita sebut sebelum ini. Jadi kalau kita pernah sebut sebelum ini tindakan yang kita kata uh, kita kena mengukuhkan ibadat semata-mata kepada Allah. Ini telah kita jelaskan antaranya adalah perbuatan mensyirikkan Allah Subhanahu wa taala termasuklah syirik kecil. Jadi berdasarkan ayat 53 yang Allah ada ayat 53 yang Allah mengatakan apabila masuk neraka ni tak ada dia tak akan jumpa jalan dah untuk dia keluar daripada azab neraka. Tak ada siapa boleh bantu. Jadi berdasarkan ayat 53 ni maka kita apabila kita apabila kita mentadabbur ayat-ayat Al-Quran kita kena letakkan diri kita kita kena letakkan bahawa ayat 53 tadi Allah Ta'ala sampaikan kepada kita. Allah cakap kepada kita. Bukan kita kata, oh ayat ini ditujukan kepada orang-orang kafir yang menyembah bahala. Ha, tetapi, ayat ini juga Allah Ta'ala tujukan kepada kita. Boleh jadi manusia ini masuk ke dalam neraka? Ha, jadi, kita kena usahalah untuk kita tidak menjadi daripada penghuni api neraka. Tindakan kita yang kedua spesifik lagi kita kena berdoa minta kepada Allah Subhanahu Wa Taala supaya Allah jauhkan kita daripada api neraka. Pada masa yang sama kita mintakan kepada Allah supaya Allah masukkan kita ke dalam syurga. Minta pada Allah dua-dua perkara ni kita mohon Allah masukkan kita ke dalam syurga dan minta Allah jauhkan kita daripada api neraka sebab kalau masuk neraka tak ada jalan keluar bagi siapa-siapa yang mati dalam keadaan kafir. Okay, jadi tindakan yang kedua ni saya kongsikan ayat al-Quran dalam surah al-furqan surah nombor 25 ayat 65 dan ayat nombor 66 yang boleh dijadikan sebagai doa. Inilah salah satu doa yang depannya ada doa Rabbana. Kita akan jumpa pada ayat nombor 65 Allah Taala berfirman A'udzubillahi minasyaitanirrajim walladziina yaquuluna Rabbana. Ah Ini dia panggil doa Rabbana. Ha, ini depannya ada rabbana. Jadi doa ni doa ya doa siapa yang memanjatkan yang memohon doa seperti ini, Allah kata dan juga mereka yang sentiasa berdoa dengan berkata. mereka yang berdoa tu siapa? kena kembali kepada ayat-ayat yang awal. Ayat sebelum ayat 65 ia merujuk kepada golongan ibadur rahman okey ibadur rahman ni salah satu ciri mereka mereka ini sering berdoa maka doa mereka itu mereka minta apa rabbana sarif anna azab jahannam wahai rabb kami jauhkanlah kami daripada azab neraka jahannam inna azabaha kana gharama sesungguhnya azab itu adalah kebinasaan yang kekal inna sa'at mustaqarra wa muqama sesungguhnya neraka jahannam itu ialah tempat penetapan dan tempat tinggal yang amat buruk kenapa dalam doa ni buka, mereka bukan saja minta jauh daripada api neraka tapi mereka tambah lagi dari sudut menerangkan azab neraka tu bentuknya macam mana bagaimana ke hakikat neraka tu ini menunjukkan bahawa mereka doa ni memang mereka doa yang mereka tahu tak ada tak ada yang tiada siapapun yang boleh jauhkan mereka daripada api neraka melainkan Allah jadi dalam doa tu doa yang penuh pengharapan. Mereka mereka minta sebenarnya kepada Allah supaya Allah tidak masukkan mereka ke dalam ke dalam neraka. So boleh amalkan doa ni bermula daripada ayat Rabbana asrifa 'anna sampailah ayat nombor awal muqama. Ha, boleh hafal doa ni, boleh baca. Kerana kita telah mempelajari tentang ayat nombor uh, 53 tadi bahawasanya apabila masuk neraka Tiada tempat untuk melarikan diri daripadanya. Jadi kita terus kepada ayat yang baru 54 yang sepatutnya kita mulakan pada pagi ini. Tetapi saya ulang semula ayat 53 uh, untuk uh, untuk kita sama-sama menyenaraikan tindakan yang perlu kita lakukan. Baik ayat 54 yang kita nak pelajari sekarang ni adalah ayat yang Allah Ta'ala menceritakan tentang penghuni neraka yang mereka nampak neraka. Kemudian mereka yakin mereka akan jatuh ke dalam neraka tersebut. Allah Ta'ala menerangkan secara terperinci kenapa mereka ini Allah Subhanahu Wa Ta'ala memasukkan mereka ke dalam neraka sebenarnya sebab masuk neraka itu dah ada dah kita dah jumpa pada ayat cerita pasal mereka menjadikan iblis itu sebagai pemimpin lepas tu Allah Ta Allah Taala cerita mereka masuk neraka kemudian Allah Taala ulang kembali menerangkan apa lagi yang mereka telah lakukan sehingga mereka dimasukkan ke dalam neraka oleh sebab itu, ayat 54, Allah membantah. Ayat 54, Allah menceritakan tentang bantahan mereka ni semasa hidup dengan cara yang batil. Ada kaitan tak dengan ayat 53? Kali ayat 53 menceritakan tentang mereka masuk ke neraka. Maka ayat 54 menerangkan secara lebih lanjut kenapa mereka masuk neraka, mereka dah tak jumpa jalan keluar ayat 54 menerangkan kembali. Sebab biasanya kalau kita jumpa ayat Quran cerita tentang masuk neraka Allah Taala akan paparkan sebab apa mereka masuk neraka. Dalam masa yang sama Allah Taala nak jadikan suratul Al-Kahfi ni kalau kita baca ingat tak kita baca mula-mula suratul Al-Kahfi yang Allah Ta'ala mengatakan tujuan Quran diturunkan untuk apa? Liul zirabba sen syedida. Adalah untuk memberikan amaran. Jadi jadi ayat-ayatnya dia mengulang-ulang, mengukuhkan kembali tentang sikap-sikap mereka yang perlu dijauhi kita teruskan dengan ayat 54 A'udzubillahi minasyaitonir rajim Walaqad sarrafna fi hadzal qurani lin nasi min kulli matal Dan sesungguhnya walaqad dan benar-benar sesungguhnya kami telah jelaskan sarrafna merujuk kepada Allah Taala telah terangkan Allah Taala telah jelaskan kenapa ada sarrafna ada ha, tasydid dekat situ menunjukkan juga sarrafna ha. maksudnya telah banyak kali berulang-ulang kali telah dijelaskan telah dijelaskan dalam apa dalam al-Quran ini Allah berulang-ulang kali menjelaskan dalam Quran ini Quran itu untuk siapa? Untuk manusia. Bentuknya macam mana penjelasan diberi itu? daripada segala jenis perumpamaan. Macam-macam Allah Taala jelaskan perumpamaan. Kalau kita ingat sebelum ni Allah ada Allah bawa ke perumpamaan kan uh, seperti uh, Uh, apa bumi, apa dunia ni seperti air yang turun daripada hujan Allah pernah bawa mula-mula dulu kita belajar sebelum kita masuk cerita Ashabul Kahfi Allah Taala cerita tentang dunia ini umpama apa eh uh, uh, dunia ini akan binasa dan banyak ayat-ayat lain yang Allah datangkan dalam bentuk perumpamaan. Uh, kenapa diulang berulang kali dijelaskan berulang kali untuk manusia lah, untuk manusia tu buat apa? Kenapa nak dijelas berulang-ulang kali kepada manusia? Okey, sudah pasti adalah sebagai pertunjuk. Jadi Allah mengatakan waknul insanu dan sememangnya insan manusia itu akhthara شَيْءٍ جَدَلًا sejenis makhluk yang banyak sekali berbantah. Okay, Allah jelaskan kepada kita statement yang pertama. Allah bagi tahu uh, bahawasanya dalam Quran ini ada banyak perumpamaan, permisalan, perbandingan Allah bawa banyak dah. Again, untuk manusia itu mendapat pertunjuk kan untuk tunjuk ajar untuk bagi nasihat tetapi nasihat itu petunjuk itu berulang kali walaupun Allah Taala ulang di dalam Quran memberikan penjelasan ada manusia ni sikap dia suka nak berbantah-bantah dengan ayat, dengan perumpamaan, dengan penjelasan yang telah Allah datangkan. Dia berbantah, dia menolak, dia menentang dengan cara yang salah, dengan cara yang batil. Sepatutnya memang tak ada sedikit ruang pun untuk menolak, untuk berbantah, untuk menentang. Tak ada sedikit ruang pun sebab ia kan datang dari Allah, Allah yang ciptakan manusia. Tetapi memang sikap manusia itu kata Allah adalah makhluk yang banyak sekali bantahannya. Okay. Mari kita lihat penerangan lanjut daripada Al-Imam Ibnu Kathir. Jadi untuk kita mengukuhkan, menambah fahamkan lagi ayat nombor 54 ni sudah tidak dapat dinafikan siapa yang mengikuti kelas tadabbur memang dinasihatkan. Metodologi kita nak faham ayat Quran, kita perlu merujuk kepada tab tafsiran ayat. Maknanya kita kena rujuk ulasan daripada ulama tafsir. Tadabur kita bukan mentafsirkan ayat tetapi kita perlu merujuk kepada tafsiran ayat. Kalau tidak macam mana kita nak faham? Macam mana kita nak menghayati? Maka kita perlu merujuk kepada para ilmuwan yang memang bidang mereka adalah bidang kepada tafsiran Al-Quran. Contoh, kitab tafsir yang sering kali dirujuk adalah tafsir Ibn Kathir. saya dah letak dah gambar di dekat bawah tu. Sebenarnya nak tunjukkan ada kitab tu seperti gambar yang tertera tafsir Ibn Kathir. Jadi Al-Imamu Ibn Kathir ketika dia menjelaskan ayat nombor 54 ni dia bawa bu bukan dari bukan Ibn Kathir kata dia tapi dia nak terangkan apa yang Allah Taala nak bagi tahu jadi dia kata kami telah menjelaskan kepada umat manusia melalui al-Quran ini pelbagai isu secara terperinci kenapa Kenapa banyak sangat isu yang telah dijelaskan, diterangkan berulang-ulang kali itu? Supaya mereka tidak tersesat dari kebenaran dan mereka tidak keluar daripada jalan pertunjuk. Kita ni kadang-kadang, kan, kita kalau kita tak tahu jalan kan kita dah kita yang dah dah pergi dua tiga kali pun tempat yang kita nak cari kadang-kadang kita pun dah tak ingat tengok balik wis tengok balik map walaupun berulang-ulang kali jadi al-Quran ni dia berulang-ulang-ulang-ulang bagi penjelasan yang terperinci supaya apa supaya manusia ini tidak tersesat uh, daripada kebenaran uh, supaya dia tidak memilih yang memilih yang salah tapi dia kena memilih yang memilih yang benar namun manusia ni banyak memperselisihkan membantah dan mempertikaikan tentang kebenaran dengan cara yang batil tapi tak semua manusia kecuali Ha, orang yang Allah benar Allah yang beri Allah beri petunjuk kepada mereka dan diperlihatkan mereka memilih jalan yang selamat. Maknanya kebanyakan Allah kata ramai manusia. Maknanya ada manusia yang dia tidak berbantah. Tapi ramai manusia yang dia berbantah. Dia tak setuju ayat tu ditak dia tak boleh terima ayat tu dia tak boleh terima suruhan tu ha, kalau dia tak boleh terima kalau dia diam saja pun dah salah dah tapi mereka membantah lawan dengan cara yang bah, cara yang batil okey jadi saya akan tunjukkan contoh macam mana cara yang batil tu kejap lagi kita akan tunjukkan contohnya macam mana mereka berbantah dengan cara yang batil okay. kita teruskan dengan tindakan selepas tadabur ayat ni mudah saja ha. Nah. pengisian siri 35 ni saya akan uh, bawa ayat banyak sikit dia pelajari okay. kita buat tadabur secara ringkas insyaAllah Uh, insyaallah kelas yang akan datang kita akan perhalusi ayat-ayat tu sekali lagi tapi kita ambil kepada uh, makna dia uh, pada inti intisari eh, apa intipati ayat secara uh, secara umum dulu kelas akan datang maybe kita akan tengok mana-mana ayat yang perlu kita perhalusi. Ah siri 35 ni saya nak ubah teknik. Saya nak ubah cara sedikit saya ambil sedikit saya ambil ayat tu banyak sikit. Nah maksudnya kita mungkin belajar tiga ayat, empat ayat tapi kelas yang akan datang kita akan uh, perhalusi, kita akan kembali kepada ayat yang kita belajar pada hari ini, kita nak lihat manakah keterangan kalimah yang perlu di yang perlu diperincikan. Okey. Jadi ayat ni insya-Allah boleh faham ayat nombor 54 ini Okay, kita tengok dulu kepada tindakan. Apa yang perlu kita lakukan. Cuma nota yang saya paparkan ni tuan-tuan, memang belum ada dalam telegram. Ha, memang belum ada. Nah, sebab tu saya tak maklumkan nota ni ada di dalam link Google Drive. Yang ada telegram. Belum ada. InsyaAllah. Lepas kelas saya akan masukkan. Okay. Kita terus pergi kepada ayat 54 ni. Apakah kita boleh jadikan sebagai teladan. Cuba kita tanya diri kita. Sebab tu tadabur ni kita sering kali kita sebutkan. Apabila kita baca ayat Quran, kita kena letakkan bahawa ayat itu Allah sedang berkata-kata kepada kita. Allah sedang berkomunikasi kepada kita. Allah nak tegur kita. Allah nak bagi kita ini ambil teladan. Jadi apabila kita boleh letakkan ayat tu Allah Ta'ala berkata kepada kita, maka senang untuk kita, senang kita nak menyenaraikan apa tindakan yang perlu kita ambil. Kalau tuan-tuan, siapa yang sempat, dia kalau dia sempat ulang balik semula daripada siri 1 sampai siri 35, dah berapa banyak tindakan yang perlu dilakukan hanya dalam suratul kafir. Saya tidak nomborkan secara keseluruhan lah. Tuan-tuan dan -tuan, tuan -tuan, perempuan yang kena nomborkan. Okay, InsyaAllah nanti mungkin sampai uh, pertengahan ayat, mungkin kita akan tunjukkan senarai tindakan yang perlu kita lakukan dalam hidup kita. Kita tak nak baca Quran, kita tak berubah. Dari sudut kita berfikir, dari sudut kita bertindak, hidup kita kena berubah. Sebab itulah fungsi kita nak tada, tada pun. Jadi dari ayat 54 ni, tindakan pertama, kalau kita nak mudah nak dapat, mudah nak dapat idea tadi tu, kita kena kembali lah kepada ayat pertama ayat 54 tu kan Allah kata wakanil insanu dan sememang manusia itu. Jadi manusia tu adakah kita aksara jadala sememangnya jenis manusia yang banyak sekali berbantah dengan isi kandungan Al-Quran tadi. Tanya diri kita. Kita termasuk tak? Aku. Kita termasuk tak? Akasara jadala. Tanya diri kita. Aku ni termasuk tak orang yang berbantah, menentang, tak setuju dengan segala ajaran di dalam Al-Quran? Okay. Jadi kita senaraikan. Jadi tindakan pertama kita jadikan Al-Quran ini sebagai pertunjuk dan perbimbing dalam kehidupan. Ha, tindakan pertama ni kita ambil kepada statement yang pertama tadi yang Allah kata Allah telah sorofna Allah telah jadikan dalam Quran ini berulang-ulang penjelasan pelbagai perkara telah dijelaskan di dalam Al-Quran untuk manusia. Ha, jadi kita ambil pada ayat tu inilah tindakan pertama. Jadi kalau kita nak kalau kita nak berada pada jalan yang lurus, kita nak hidup cara macam para nabi, kita nak pergi syurga, kita nak dapat redha Allah, kita nak selamat daripada uh, daripada dajal kan. Kita nak selamat daripada pelbagai fitnah maka al-Quran inilah merupakan petunjuk dan pembimbing kita semua. Tapi nak dapat petunjuk, nak jadikan bimbingan sebagai uh, sebagai panduan, kita kena fahamlah apa yang al-Quran katakan. Sebab kalau kita tak baca manual, al-Quran tu sebagai manual sebagai panduan, guideline dia, macam mana kita nak jadi Al-Quran sebagai pertunjuk. Ha, jadi kalau kita kalau kita nak cari jalan, kan nak pergi satu tempat destinasi. Destinasi kita tuan-tuan tadi tak bukan kita nak ke syurga Allah. Betul tak? Destinasi kita kita nak pergi mendapat redha Allah, rahmat Allah. Jadi Al-Quran telah memberikan jalannya. Tapi kalau kita nak cari jalan tu, kalau kita ada surah kalau kita nak dapat satu jalan lokasi kita kena buka dulu kita kena buka gadget kita on dulu kan tekan dia tengok petunjuk dia dia bagi tahu okey berapa ratus kilometer jadi al-Quran tu kalau kita buka dia bukan sekadar baca tapi kita kena faham dia kita kena faham dia jadi apabila kita dah faham, maka kita boleh jadikan Quran itu sebagai petunjuk dan pemimpin dalam kehidupan kita. Terutama pada memahami ayat-ayat yang berbentuk perumpamaan, perbandingan yang Allah nyatakan di dalam Al-Quranul Karim. Itu tindakan yang pertama yang perlu kita buat. Tak ada jalan lain dah. Quran lah. Apabila kita sebut Quran, bukanlah kita menafikan hadis Nabi SAW. Yang kedua, Allah Ta'ala bagi tahu tadi satu kenyataan bahawa ramai manusia yang suka berbantah tentang isi kandungan Quran, bertunjuk Allah, wahyu Allah. Maka tindakan kita, kita tak nak termasuk dalam orang yang ramai tadi. Maka kita kena menerima apa sahaja isi kandungan Al-Quran. Terima apa saja. Kita tak nak termasuk orang yang berbantah. Tak nak bagi alasan. Tak nak. Ha, kalau Allah Ta'ala kata orang yang mencuri mereka perlu dipotong tangan, you implement. So jangan cari apa-apa alasan nak bantah. Not applicable ke. Ha, contoh, jangan-jangan. Jangan kita berbantah nanti kalau potong tangan semua orang tangan akan kudung ke? Allah kata riba tak boleh. Contoh example. Terima. Ha. Jadi apa saja di dalam al-Quran kan kita jangan termasuk dalam kumpulan orang yang berbantah. Jadi kita terima apa saja. Okey. Jelas tak perempuan? Okey. Jadi kita terus pergi kepada nak nak, nak kukuhkan maklumat 1 dan 2 ni saya nanti saya akan lampirkan ayat-ayat yang lain insya-Allah. Okey kita terus kepada ayat nombor 55. Okey saya tidak uh, memperincikan dengan lanjut mana-mana kalimah yang perlu diperhalusi insya-Allah akan datang kita akan perhalusi insya-Allah. Baik kita terus kepada ayat nombor 55. Okey ayat 55 ni apa hubung kait dia dia dengan ayat yang sebelum ini? Apa perkaitan dia? Okey. Okay, ya. Ayat nombor 55 ni Allah Taala a uh, kejap ada tadi punya okey. Okey, kita pergi ayat nombor 55. Okey, ayat nombor 55 ini Allah Subhanahu Wa Taala menerangkan tentang apa sebab mereka ini tidak mahu beriman dan mereka tidak mahu mengubah diri mereka. Kalau ketika suasana ayat al-Quran turun, al-Quran membawa mereka kepada menyembah Allah yang Esa, so kenapa mereka tak mahu beriman dan bertaubat? maka al-Quran menerangkan ayat nombor 55 ni kita baca dia mudah saja nak faham dia. Okay. Dia ada perkaitan dengan ayat yang tadi 54. 54 tadi Allah kata kebanyakan manusia ini dia berbantah, dia cari alasan akan untuk tak nak terima wahyu al-Quranul Karim. Mereka berbantah. Okey, jadi ayat 55 ni Allah menerangkan lagi berbantah tu nanti kita akan nanti kita akan kita akan perincikan lagi mereka bantah secara batil tadi tu macam mana maksudnya mereka ada je bagi alasan ini di antara ini di antara faktor lain kenapa mereka ni mereka ni tak nak beriman tak nak bertaubat tak nak ubah hidup mereka tu jadi Allah mengatakan wama mana an sa ayaminu idza ahum huda wa yastaghfiru rabbahum tiada yang menghalang manusia daripada mereka beriman setelah sampai kepada mereka al huda Udah di sini kembali kepada ayat yang sebelum tadi, ayat 54 tadi, Allah kata, fi hadhal Qur'an, maknanya Qur'an lah, sebagai petunjuk. Tu petunjuk tu maksudnya menunjukkan mana yang benar, mana yang salah, mana jalan sesat, mana jalan lurus. Jadi Allah bagi tahu tak ada sebab pun yang boleh menghalang manusia itu beriman. Setelah mereka dah dapat petunjuk, maknanya Allah Ta'ala kata, petunjuk dah bagi kepada mereka. Petunjuk tu Al-Quran. Al-Quran dah jelaskan dah macam-macam dekat mereka. Kan? Tak ada yang tersembunyi. Salah Quran kata salah. Betul Quran kata betul. Kan? Tetapi, tetapi, tetapi mereka tak nak juga beriman Allah kata tak ada sebab pun mereka tidak tidak boleh beriman okey kepada siapa kepada uh, kepada petunjuk tuhan mereka lah. uh, kepada petunjuk al-Quran yang Allah Taala datangkan kepada mereka. Ke okay. faham dulu segmen pertama. Lepas tu Allah Taala kata wa رَبَّهُمْ dan daripada memohon kepada rob mereka mohon ampun. Maksudnya Allah Taala bagi tahu Okey, Al-Quran ni dah turun, Allah dah bagi mereka petunjuk. Jadi tak ada alasannya kata saya tak tak ada alasan kata oh kami tak tahu pun, kami tak tahu pun benda ni boleh buat benda tak boleh buat tak ada. Sebab Tuhan kata telah datang Ijazahul telah datang Quran tu. Okey, tetapi tetapi kamu yang tak nak beriman kepadanya Allah Taala kata Allah kata tak ada sebab kamu tak boleh beriman ha, itu itu penerangan dia lepas tu Allah Taala kata tak ada sebab kamu boleh meminta keampunan kepada Allah maksudnya kalau kalau selama ni kita salah contohnya contoh kita mungkin terlibat dengan riba, mungkin kita makan harta secara batil, betul. Mungkin kita mungkin kita telah salah tak ikut ayat Quran tu, kita kena minta ampun lah. Sebab tu puisi Quran memberikan petunjuk. Kan kita minta ampun pada Allah. Jadi Allah bagi tahu tak ada sebab kamu tidak boleh beriman. Tak ada sebab kamu tidak boleh meminta ampun illa melainkan. Ha, melainkan tu maksudnya bukan Allah nak bagi tahu Allah menerima mereka tak nak beriman. Bukan Allah nak menerima mereka tak mau bertaubat. Tapi Allah Taala nak bagi tahu kepada kita bahawa bahawa mereka tak nak beriman tu sebab apa? Uh, mereka tak nak bertaubat tu sebab apa uh, Itu lebih mudah faham dia Sebab tu dia kata Tiada yang menghalang manusia daripada beriman Tiada yang menghalang manusia daripada minta keampunan kepada Allah Melainkan uh, Ada dua penghalang Dia bukan dua Satu daripada dua keadaan okay, Yang pertama Allah kata Ayat Tiyawun sunnatul awalin. Okay, melainkan. Okay, kena letakkan dekat ayat Quran tu, dia punya nombor dia. Supaya lebih faham. Aa, yang pertama, mereka beralasan, mereka nak menunggu didatangi azab yang memusnahkan yang telah menimpa orang-orang terdahulu. Atau, atau ayatiyahumul azabu qubula atau mereka didatangi azab yang dapat dilihat dan dihadapi maksudnya apa okey maksudnya Allah Taala nak bagi tahu mereka ni sebenarnya mereka tak nak beriman kenapa kerana mereka nak tengok mana azab yang pernah yang pernah diberi kepada orang-orang terdahulu. Mereka mintalah. Mana mana azab tu? Selagi tak ada azab yang macam orang dulu kena, kami tak nak beriman, kami tak nak bertaubat. Itu itu penerangan dia. Ataupun mereka kata, ha, mana azab-azab yang kau janji nak datang tu? Mana azab-azab di akhirat contohnya? Mana kami nak tengok? Kami nak tengok, kata mereka. Mereka faham tak maksudnya? Maksudnya, maksudnya mereka ni sebenarnya tak ada alasan pun. Tapi alasan yang dipegang, mereka nak tengok azab tu. Mana azab-azab yang orang dulu kena? Mana azab-azab yang dijanji kami akan kena? Mana kami nak tengok depan mata? Tentang jelas tak maksud dia? Faham kan? Sebab Quran itu benar. Tapi kenapa mereka kenapa mereka tolak? Tadi itu kita kata tadi pada ayat 554. Mereka cari alasan nak berbantah. Ada je alasan dia. Kebanyakan manusia tadi. Lepas tu yang kedua ayat 54 ni Allah bagi tahu tentang sebenarnya mereka memang tak nak beriman pun tapi mereka menggunakan alasan mereka nak tengok azab tadi. Azab yang orang dulu kena ataupun azab yang mereka dijanjikan akan kena. Mereka cakap kepada Rasul. Agak-agak agak-agak orang-orang Arab musyrikin ni kena tak azab yang Allah Taala nyatakan semasa mereka hidup. Adakah Rasul sallallahu alaihi wasallam boleh mendatangkan azab yang mereka minta? Okay. Boleh ke tak boleh tu tanah Jelas ke tak jelas? Boleh dengar tak suara saya? Boleh, Ustaz. Okey, agak-agak kalau mereka minta kat dekat Nabi sebab selagi mana Nabi tak datangkan azab tu, Nabi tak tunjukkan azab tu mereka nak tengok sendiri, mereka akan beriman. Adakah Nabi boleh buat? Maknanya Nabi tak boleh buat lah kan? Nabi tak boleh letakkan azab tu. Kenapa Nabi tidak uh, kenapa Nabi tidak boleh mendatangkan azab itu? Sebab azab tu kan di bawah tangan Allah. Oleh sebab itu, ayat nombor 56 sat lagi kita akan baca ayat nombor 56 Allah bagi jawapan. Ah ha, ayat 56 ni Allah cerita tugas para rasul. Kenapa ayat 56 Allah Taala cerita tugas para rasul? Sebab para rasul tugas mereka hanya menyampaikan sahaja dakwah je, bagi nasihat saja. Nabi tak ada kuasa nak datangkan azab. Nah, itu ayat 56. Tapi kita patah balik kepada ayat nombor 55. Okay, jelas untuk ayat 55 ni. Okay, jadi ayat 55 ni ada dua penghalang. Dia ada dia salah satu daripada dua penghalang daripada mereka nak mereka nak beriman kepada taubat. Bukan Allah menerima uh, alasan ni. Tapi mereka sendiri mm, apa mereka sendiri yang buat halangan tu. Mereka sendiri cari je alasan tak nak beriman tu kerana mereka minta azab yang telah yang pernah berlaku sebelum ni ataupun yang akan datang. Okey, untuk kukuhkan lagi ayat 55 ni sebab kita kita nak tengok contoh kan azab yang pernah dibagi tu macam azab apa? Okey, tengok dekat nota yang saya paparkan ni. Okey, saya ambil contoh dalam surah Al-Ankabut ayat nombor 29 surah 29. Ayat ni dia kaitan dengan kaum Lut. Ha, kaum Lut. Dia perangai, ingat ya, dalam setul kafir ni, ayat tentang orang kafir musyrikin Mekah. Okay. Perangai mereka ni, sama macam perangai-perangai umat-umat bagi Nabi terdahulu. Macam kaum Lut. Kaum Lut ni, Selepas Nabi Allah Lut memberikan peringatan Mereka jawab apa? Tengok jawapan mereka Sama tak? Macam ayat nombor 55 tadi Ini surah Al-Ankabut Ayat 29 okay, Allah mengatakan فَمَا كَانَ جَوَابَ قَوْمِهِ Maka kaumnya Kaumnya itu maksudnya kaum Nabi Allah Lut Tidak menjawab jawaba, Jawablah tidak menjawab, tidak memberikan respon, reaksi balas selain mereka berkata. Apa yang mereka kata? Dia kata an qalu uh, tina bi adzabillah kunta min as Mereka kata, datanglah kepada kami azab daripada Allah jika engkau dalam kalangan orang yang benar. Mereka mencabar. Mereka tak nak dengar. Apa cakap Nabi Lut? Nabi Lut bagi peringatan, tak boleh buat perbuatan fahisyah macam tu. Tak boleh. Allah murka. Takutlah pada Allah. Mereka tak nak dengar. Bahkan mereka minta kepada Nabi Lut. Cabar mereka. Cabar kepada Nabi Lut. Ha. Datangkanlah kepada kami azab jika engkau dalakan dengan orang yang benar. Tapi kau Nabi Lut akhirnya Allah turunkan azab tak? Akhirnya Allah turunkan mereka azab. Tapi kenapa orang Arab musyrikin ni, mereka cabar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pada ayat 55 tadi sama macam surah al-ankabut ayat 29 ni tapi Allah Taala Allah Taala selamatkan penduduk kaum musyrikin penduduk Mekah kenapa jadi macam tu Siapa tahu jawapan dia. Sedangkan dia punya skrip dia sama kan. Minta kepada Nabi Muhammad SAW. Wasallam uh, mereka kata selagi tak ada nampak azab yang macam orang dulu ataupun azab yang dijanjikan di akhirat kepada kami. Kamu nak tengok depan mata kami. Baru kami nak beriman. Kenapa Allah Ta'ala selamatkan mereka? Jawapan dia, boleh saya cuba Ustaz? Boleh, boleh. Sebab Nabi Muhammad, uh, umat Nabi Muhammad uh, ditangguhkan azab mereka sampai hari akhirat. Betul tak? Mm -hmm. betul. Itu jazakillah. Okey. Nanti dekat ayat Suratul Kahfi itu juga pada ayat nombor 58 kita akan tengok Allah Ta'ala tak turunkan azab kepada mereka Allah menjelaskan kenapa Kita tengok dekat situ Nanti dekat ayat nombor 58 Allah mengatakan وَرَبُّكَ الْغَفُورُ ذُو رَحْمَةٍ Belas kasihan Allah Ta'ala inilah Yang ada dikaitkan kenapa Allah Ta'ala tidak mahu mengazab umat Nabi Muhammad sebab okay, seperti yang dijelaskan tadi itu sangat tepat. Kan umat Nabi Muhammad ni memang Allah Taala beri mereka penangguhan azab sehingga hari kiamat. Okey. Kita okay, tengok contoh ayat lain dalam surah Al-Anfal. Ah ini memang orang musyrik Mekah. Mereka yang kata kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam contoh lain yang terang jelas bentuk azab yang mereka minta kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tu. Mereka kata apa? Wa idh qalu wa idh qalu in kana. ah okay, dia kata dan ingatlah ketika mereka iaitu kaum musyrikin Mekah berkata, wahai Rabb kami dia kata. Jika betullah Al-Quran ini kitab yang benar di sisimu. hujanilah kami dengan batu daripada langit atau datangkanlah kepada kami azab yang sangat pedih. Nampak tak lagi jelaskan ayat ni kan? Yang mereka minta azab tu nak tengok depan mata yang pernah jadi pada orang dahulu tu, mereka minta seperti mana azab batu yang datang daripada langit ataupun datangkanlah azab kepada kami dengan azab yang pedih. Jawapan lain kenapa mereka ni Allah Ta'ala tidak mahu secara cepat Allah Ta'ala ma'adab mereka macam umat-umat terdahulu. Apabila Allah tak datang azab, umur mereka lagi panjang tak? Umur mereka sudah pasti lebih panjang kan? Maknanya apabila mereka diberi tempoh lagi panjang sampai kiamat, maksudnya lagi banyak lagi lama mereka berada dalam keadaan berbantah-bantah. Ha, sebenarnya itulah yang Allah Ta'ala nak istidrajkan orang Arab musyrikin. Jadi apabila mereka diberi tempoh yang lama, lagi lama mereka berbantah-bantah, maka lagi lama dosa mereka, ha, azabnya lagi akan pedih sebab azab Allah ni dia bergantung kepada sejauh mana dosa yang dilakukan. Itulah di antara sebab mengapa Allah Taala memanjangkan umur mereka. Allah tidak memberikan azab secara di dunia lagi seperti mana orang-orang terdahulu selain daripada kandung umat Nabi Muhammad tapi ada kaitan juga dengan Allah nak mem memperdayakan mereka. Mereka ingat mereka tak dapat azab, tak ada pun azab mereka seperti yang janjikan. Oh, mereka ingat mereka betul. Mereka ingat Muhammad itu sama salah itu salah. Okay. Kita tengok pada tindakan dia. Okey. Tindakan pertama yang boleh hmm, kita jadikan sebagai panduan, kita kena segera beriman. Kita kena segera bertaubat. Sebelum didatangi atau kita melihat azab, Faham tak maksudnya kita tak nak jadi macam orang Arab musyrikin. Okay, kita tak nak jadi orang musyrikin selagi azab tak nampak, selagi azab tak ter, tak, tak terjadi, mereka tidak mahu beriman dan bertawaf. Kita orang yang beriman, kita bertauk kita beriman kita bertaubat sebelum datang azab ataupun kita melihat azab. Itu yang sepatutnya kita kita lakukan. Okey, tindakan pertama ni adalah kita nak berdasarkan contoh dua ayat. Okey, kita ambil dahulu dalam surah Al-Anfal ayat nombor 33. Tadi surah Al-Anfal juga aku sekejap. Takut saya tersalah. Al-Anfal ayat 32. Ini ayat nombor sekejap. Kalau saya ada tersalah nombor surah nombor ayat tolong tegur eh. Okey, kita tengok ayat Anfal ayat nombor 33. Tengok Allah kata apa tentang azab. Okey, kenapa apa faedah kita dapat kalau kita beriman, kita bertaubat, kita beristighfar sebelum Allah Taala datangkan azab melihat azab kerana kalau kita baca ayat ni Allah mengatakan wa ma Allah liyu'adzibahum wa anta fihim wa ma kana Allah mu'adzibahum wa hum yastaghfirun. Ah dekat sini isi penting dia. Maksudnya Allah kata Allah sekali-kali tidak akan mengazab, menyiksa ni mengazab liyu'adzibahum, mengazab menyiksa mereka sedangkan engkau wahai Muhammad ada di sisi mereka dan Allah tidak akan menyiksa mereka mengazab mereka sedangkan mereka beristighfar. Ha, di sinilah sedangkan mereka beristighfar. Maksud dia ayat ni ada kaitan dengan nak halang azab Allah itu turun adalah dengan beristighfar. Kalau kita baca ayat ni kan, inilah di antara ni. Ayat ni bagi jawapan juga tadi. Kenapa Allah Ta'ala tidak turunkan azab kepada orang Arab musyriki? Antaranya kerana Nabi masih hidup di antara mereka. Lepas tu, kalau mereka beristighfar, Allah Ta'ala tidak turunkan juga azab. Tapi sekarang ni, Rasulullah dah tak ada dah bersama-sama dengan kita tetapi yang masih ada apa lagi apa cara nak elak daripada azab tu Allah Taala tidak turunkan Allah Taala tidak timpakan jawapannya adalah sedangkan mereka beristighfar maknanya kalau kita beristighfar bertaubat kepada Allah kembali kepada Allah azab itu tidak akan diturunkan oleh Allah seperti mana ayat surah al-anfal sebab itu kita orang yang baca ayat nombor 55 tadi tu kita berpegang uh, kepada kita kena beriman walaupun azab tu tak sampai walaupun kita tak nampak azab Allah tapi kita tetap kita kena beriman dan bertaubat tapi kalau azab tu dah sampai depan mata boleh beriman lagi tak jangan je tak boleh kan okey saya kuatkan dengan fakta kisah Firaun laknatullah Okey, kita tengok kisah Firaun. Okey, cuba perhatikan surah Yunus ayat nombor 90 91. Uh, kisah kisah uh, kisah Firaun yang dia nak tenggelam kan. Tengok apa yang dia buat. Dia beriman ketika waktu apa? Allah kata ayat di depan dia panjang sikit tapi saya potong saya terus ambil kepada hatta sehingga apabila Firaun tu dia hampir nak tenggelam dia berkata amantu annahu la ilaha illa allazi amanat bihi banu israel waktu waktu firaun dah Allah nak datangkan azab dekat dia dah hampir-hampir nak lemas ni dia kata aku percaya tiada Tuhan yang tiada Tuhan yang disembah melainkan apa yang dipercayai oleh Bani Israel dan aku termasuk orang Islam dia cakap lepas tu adakah taubat dia ini iman dia ini tentang kewujudan Allah tentang uluhiyah Allah keesaan Allah tu Allah Taala terima ketika dia dan dia ketika dia dah melihat azab depan mata Allah mengatakan al ana wa qad 'ayta qabl wa kunta min al Allah kata apa baru sekarang engkau nak beriman sedangkan sebelum ini engkau termasuk orang yang derhaka, orang yang melakukan kerosakan. Inilah dalil yang jelas menunjukkan kepada kita tentang tindakan yang kita nak ambil ni. Jadi kita tak nak jadi macam orang Arab musyrikin Yang mereka tidak akan Mau beriman dan beristighfar Bertaubat mereka kepada Allah Melainkan mereka nak lihat Terlebih dahulu Azab-azab orang terdahulu Ataupun azab-azab yang mereka itu sendiri Yang akan ditimpa kepada mereka Seperti mana yang dijanjikan Oleh, oleh, oleh Allah subhanahu wa ta'ala Melalui lidah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Udah je kita nak faham ayat nombor 55 okey kita pergi ayat nombor 56 eh sikit lagi last ayat 56 nak tengok ayat 56 dulu okey ayat 56 ni adalah jawapan balas Rasulullah sallallahu alaihi wasallam terhadap permintaan mereka untuk mereka melihat azab yang kita sebutkan pada ayat nombor 55. Kenapa okay, tak dia punya perkaitan ayat dengan ayat? Okey, so ayat 55 ni sebenarnya adalah ayat yang Allah Taala nak bagi tahu jawapan pada ayat nombor 55. Kalau lima lima mereka meminta dari Rasul agar azab itu didatangkan. Ayat lima enam Allah Ta'ala bagitahu azab tu Allah yang bawa turun. Bukan Rasul tu yang boleh datangkan. Kenapa Rasul itu tidak boleh mendatangkan azab seperti yang mereka minta? Ayat lima enam menerangkan. Jadi Allah mengatakan, "Wa ma nursilul mursalina illa mubashirin wa mundhirin." Allah kata tidak kami mengutuskan rasul-rasul melainkan tugas mereka ni hanyalah memberikan peringat, memberikan berita gembira kepada orang-orang yang beriman wa muzirin dan membawa berita peringatan amaran kepada orang-orang yang kafir. Jadi Allah Taala beritahu tahu bahawa Rasul ni dia tak ada tugas, dia tak ada kuasa datangkan adab seperti yang mereka minta. Rasul ni kerja dia hanya menyampaikan berita gembira, menyampaikan berita yang berbentuk peringatan. Tapi orang kafir ni, dia boleh terima tak? Ha, lepas tu Allah mengatakan, وَيُجَادِلُ الَّذِينَ كَفَرُوا Orang yang kafir itu tetap membantah dengan alasan yang salah. Ha, ini dia menerangkan apa kita belajar pada ayat nombor 54 tadi itu. Ha, walaupun walaupun Allah dah bagi tahu Takkan rasul tu Kau minta dia azab hari ni Rasul tu tak boleh datangkan azab hari tu juga Sebab tugas rasul untuk Menyampai berita gembira dan peringatan saja Tapi orang Arab musyikir dia tak puas Dengan jawapan-jawapan seperti itu kan Sebab maknanya mereka memang Memang tak nak beriman lah sebenarnya kan Jadi mereka membantah juga Dengan bagi alasan-alasan yang salah Untuk apa? untuk menghapuskan liud hidbihil haqq untuk menghapuskan kebenaran dengan bantahan yang salah tu maksud dia mereka ni cari juga alasan dia cari alasan macam mana nak tolak kebenaran Quran tu dia nak tolak dakwah Nabi Muhammad tu macam mana nak buat kenapa dia kena cari alasan dia kena cari sebab kenapa tujuan dia semata-mata nak menghapuskan kebenaran melalui alasan-alasan bantahan-bantahan tadi tu. Dia carilah hujah-hujah. Okey, ayat ni mungkin kita tak nampak lagi bentuk bantahan tu kan macam mana. Mereka guna alasan seperti apa? Okey. Sebab itu kita perlu merujuk ayat lain. Okey, kita akan lihat di sini. Suratul Mukminun eh, ayat nombor 23. Muka 343 kita ambil contoh. Ini saya bawa contoh kisah kaum Nabi Allah Nuh. Yang mana tengok macam mana cara mereka tak nak terima kebenaran. Ha, mereka mereka buat apa? Tengok apa apa cara mereka tak nak terima Nabi Allah Nuh tu. Maka Allah kata, فَقَالَ الْمَلَأُ الَّذِينَ كَثَرُوا مِنْ قَوْمِهِ Maka ketua-ketua yang kafir daripada kaumnya berkata sesama sendiri ha, sesama tu A tu dia tukar jadi E berkata sesama sendiri ha, tengok ya tengok dia, dia bagi dia bagi alasan dia cari macam mana nak tolak Nuh ni apa alasan kita nak bagi ni ha, jadi alasannya dia kata apa dia kata oh dia kata Nuh ni orang biasa je seperti kamu semua Ha, dia bagi alasan yang dia sebenarnya mereka tak nak terima tapi dia kena cari alasan. Alasan dia apa? Dia kata, La, Nuh ni mengaku jadi Nabi tapi dia manusia je sama je macam korang semua. Manusia juga kan? Ha, tapi kenapa dia, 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 mengaku dia tu jadi Rasul? Dia buat semua tu sebab nak melebihkan dirinya daripada kamu. Dia nak tunjuk dia bagus lah tu. Dia mulia lah tu. Ha, itu alasan pertama tengok tak dia cari dia punya nak bantah tu dia akan cari dia akan cari dia akan kemuka ke alasan yang sematil alasan yang salah ha, okey ini hujah pertama okey dia cari yang kedua dia buat alasan dia kata dia kata uh, dia kata walau syaa Allah la jadi panjang lagi ayat tapi saya potong sampai sini mereka kata, dan jika Allah berkehendak, tentulah dia menurunkan malaikat menjadi Rasulnya. Ha, ini yang kedua. Dia bagi alasan apa? La. Biasa je, Nuh ni. Nuh ni kan macam kita ya manusia juga kan? Ha, cuma dia tu adalah tu, adalah... Dia, dia, dia adalah tu kepentingan sendiri tu ada sebab lah tu dia nak suruh kita buat begini-begini tu Lepas tu alasan yang kedua mereka tak terima Nuh mereka kata mereka seolah-olah mereka kata hmm, mereka kata kalau malaikat uh, tak apa. Ha, ni Rasul Allah Taala ni bukan bukan malaikat tapi dia manusia. Ha, uh, faham tak maksudnya? Dia bagi satu alasan yang kita kata ialah kan macam nak ialah kita fahamkan orang yang tak nak terima dia akan kemukakan seribu alasan. Ha, kan? Tapi alasan dia bagi tu alasan, alasan yang memang tidak logik pun. Jadi kenapa tak boleh terima Rasul tu di kalangan manusia? Kalau kita bincang lagi. Ya? Kenapa perlu dapat Rasul macam malaikat? Kalau Rasul tu malaikat macam mana? Malaikat tu tak makan, tak minum. Malaikat tu tak berkahwin. Malaikat tu tidak bercantina. Ah, macam mana? Korang boleh ikut dia ke? Sedangkan korang tu makan, korang minum, korang berumah tangga, korang ada zuriat, malaikat tu tak ada. Jadi kalau kita kalau kita buat debat lah, <laughs> kan? debat kan kepada pembangkang. Okay, Alasan dia, maknanya itu yang Allah Ta'ala bagi tahu tadi tu. Mereka ni, dia men, kata kata, وَيُجَدِلُ الَّذِينَ كَفَرُوا بِالْبَاطِلِ Mereka berbantah dengan alasan yang salah. kenapa dia bagi dua alasan seperti kaum Nuh ni? Jawapan dia adalah untuk liyudhidu bihil haq untuk menghapuskan kebenaran dengan bantahan itu. Okey, ini contoh dia. Okey. Jadi perkara yang kedua pada ayat nombor 56 ni Allah Taala menceritakan tentang uh, what ittakhadhu dia kalau kita baca ayat 53 ni dia ada dua tiga isu lah isu dekat sini isu di sini jadi kita boleh kata tiga isu kerana dia ada macam huruf waw ni wa wow, ataf dia macam dan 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 okey jadi kata wa takhudhu ayati wa ma unziru khudwa dan mereka itu menjadikan ayat-ayatku kat sini kata madana Nah, dan mereka itu menjadikan ayat-ayat aku kata Allah wa ma dan mana-mana peringatan amaran sebagai apa Hulua, sebagai bahan ejekan sebagai ulu-ulu okay. dekat sini dia ada dua dia ada dua perkara yang pertama yang kita faham tadi pertama mereka membantah dengan alasan yang salah. Membantah alasan yang salah, satu isu. Lepas tu pula, mereka jadi dia sebagai ejek-ejekkan. Tahu tak? Dia ada dua isu. Maksudnya, mereka buat dosa yang berganda-ganda. Kesalahan berganda-ganda. Kesalahan pertama apa? Mereka berbantah, mereka cari alasan nak tolak Nabi Muhammad nak tolak Quran dengan cari alasan-alasan yang salah. Yang kedua, dahlah mereka tolak tapi mereka jadikan ayat-ayat Al-Quran yang Nabi bacakan, yang Nabi sampaikan, amaran-amaran tentang tentang uh, tentang neraka, contohnya mereka jadikan sebagai bahan ejekan. Ingat tak ejekan yang kita baca pada ayat sebelum? Okey. Jadi berdasarkan daripada uh, ayat ini Dr. Waba al Haili beliau menjelaskan kepada kita bahawasanya perbuatan khuzwa, perbuatan mempeolok-olok, mempelekeh-lekehkan ayat-ayat Allah kan, mempelekeh-lekehkan tentang neraka lebih berat dosanya dari sekadar mendustakan. Ada maksudnya? Kan mereka Kalau mereka macam tak terima Tak apa ha, Tapi kalau dia buat pula Dah lah tolak Tak apa itu bukanlah boleh Bukanlah dosa tu ringan Mendustakan tu dah dosa besar dah Dah jatuh kepada kekafiran dah Tetapi berganda-ganda kekafiran dia kalau dia mempelik likihkan buat main-main je dengan ayat Allah. Buat main-main dengan rah, azab neraka. Kata Dato' Wabah, semua ini disebabkan kebodohan mereka dan kerasnya hati. Bukan hari ini, hati. Kerasnya hati mereka. Okey, tetap perempuan jelas. Kita dapat belajar tentang bagaimana sikap yang ada pada orang Arab musyrikin di zaman Nabi SAW. Tuan-tuan, kalau baca Surah Al-Kahfi jangan hanya nampak ataupun hanya jangan fokus kepada kisah-kisah yang Asabul Kahfi saja, pemilik dua kebun, apa Zurqannain, Nabi Musa, Zukarnain. Jangan nampak tu saja. Ha, tapi kita kena ingat bahawa empat-empat kisah tu asalnya turun adalah menjadi kayu pengukur menjadi panduan kepada umat-umat di zaman nabi. Sebab itu Allah Taala selitkan lepas cerita kisah Allah selitkan kisah orang Arab musyrikin Mekah. Ha, nanti kita masuk balik kisah Musa dan Khidir. Allah selitkan semula kisah penduduk Mekah macam mana. Masuk balik kisah Zurkan lain, selit balik semula tentang kisah Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Itulah perkaitan dia. Okey. Jadi berdasarkan ayat ni, sebagai perempuan, apa tindakan yang boleh kita ambil? Okey, nombor satu, Kita kena benarkan. Maksudnya kita percaya. Tapi bukan percaya je. Kita ikut apa saja yang dibawa oleh para rasul sebab rasul ni kan kau ingat tadi kita tuan kata apa wa ma silul. kami tidak mengutuskan maknanya yang utus rasul tu adalah Allah jadi apabila yang utus para rasul ni adalah Allah maknanya mereka utusan Allah jadi apabila mereka diutus oleh Allah mereka tidak akan membawa sesuatu yang lain daripada Allah mereka akan bawa semua yang Allah minta sampaikan. Mereka akan sampaikan. Mereka akan terangkan. Jadi, tindakan kita, kita kena benarkan dan kita ikuti apa sahaja yang dibawa oleh para Rasul. Kenapa? Kerana mereka ini adalah utusan Allah. Okey. Walaupun kita tahu para Rasul tak ada kuasa pun untuk menentangkan Adam. Kalau orang kata... Uh, tu yang ada azab dekat kaum ah kaum Lut, semua-semua semua-semua tu setelah pada nabi doa setelah Allah yang nak turunkan maknanya tak ada kuasa apa pun tapi walaupun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam para rasul tidak boleh ada kuasa menentangkan azab kita bagi kita dia tu siapa oh dia tu utusan Allah lah dia tu rasul Allah lah ah, Jom, kita kena benarkan dan kita kena ikuti dia jadi tindakan yang pertama ni berdasarkan ayat dalam surah Az-Zumar ayat 33 kita nak kukuhkan tentang membenarkan tadi tu. Jadi Allah mengatakan wallazi ja'a bis-sidq wa bihi ulaika humul muttaqun. Allah kata orang yang membawa kebenaran dan membenarkan kebenaran yang dia bawa tadi mereka itulah orang yang bertakwa jadi Allah kata Allah taala memberitahu orang yang bawa kebenaran kebenaran sudah pasti benar itu adalah Quran Quran itu benar hmm. kan okey okey orang balik kampung dah okey Quran itu benar okey jadi orang yang dapat tahu tentang kebenaran itu mereka membenarkan kebenaran itu Allah kata mereka itulah orang yang bertakwa okey yang ke, okay, kemudian yang ayat yang lain nak kukuhkan tindakan pertama tadi adalah kita rujuk dalam surah Al-Hashri ayat nombor tujuh. Allah kata apa? وَمَا أَتَاكُمُ الرَّذُولُ فَخُذُوهُ وَمَا نَهَاكُمْ عَنْهُ فَانْتَهُ Apa cua yang diberikan oleh Rasulullah kepada kamu, maka terimalah. Okay, ini ada kalau kita baca ayat ini, dia ada kaitan mula-mula turun, kaitan dengan pemberian harta rampasan perang. Ada yang setuju, ada yang tak setuju. Jadi Allah pesan, apa je Rasul bagi pada kamu, ambil. Dan apa jua yang dilarang kamu melakukannya, maka patuhilah larangan itu. Nampak tak ayat ni Allah bagi kamu? Maknanya kan kita belajar tadi, para Rasul kerja mereka buat apa? Mubashirina wa mundzirina Allah kata tugas rasul tu kami hantar tidak lain tidak bukan pemberi berita gembira dan pemberi peringatan jadi apa saja rasul sampaikan pada rasul kita terima dia logik ke kita fikir tak logik ke kan? boleh difahami ke hikmahnya tak boleh difahami ke hikmahnya kalau mereka adalah rasul terima dan ikut. Tindakan yang kedua, setelah kita tahu bahawa orang Arab musyrikin ni, Ya Allah melampau-lampau dia dalam buat kekafiran, mereka buat main-main ayat Allah. Mereka buat main-main amaran dari Allah. Buat main-main tentang azab tu. Jadi kita tanya diri kita, Adakah kita sama seperti mereka yang main-mainkan ayat Allah? Adakah kita mempermainkan, kita tak mengambil peduli tentang amaran-amaran Allah? Maka tindakan kita, kita kena memuliakan dan kita mengagungkan ayat-ayat Allah Subhanahu wa taala dan kita kena menghindari Mengambil perhatian, mengambil berat tentang apa yang telah Allah amarankan kepada kita. Itulah apa yang apa tindakan yang perlu kita ambil berdasarkan ayat nombor ayat nombor lima puluh enam. Moga-moga jelas. Okay cara memuliakan mengagungkan ayat Quran tu macam mana tuan-tuan dalam sesi tadabur ni kita hanya sempat menyenaraikan apa yang kena buat what must be done apa mesti kita buat tetapi how bagaimana nak buat itu kita perlu membincangkan pada sudut belajar tindakan saja itu masuk kepada Fasa yang kedua. Tapi sekurang-kurangnya dalam sesi tadabbur ringkas ini kita tahu dah apa yang kita nak kena buat. Kalau kita dah buat, kan kalau kita buat senarai semak kan? Ya atau tidak. Eh, belum eh, dah buat atau belum buat. Tanyalah. Tapi kalau kita dah buat tapi ada kurang, tambah baik. Kalau belum buat, cepat-cepat kita buat. Jadi muliakan dan mengagukan ayat-ayat Allah dan mengambil berat apa yang telah Allah Ta'ala amarankan kepada kita semua. Maka habislah ayat nombor 56. Jadi kita nak pergi kepada ayat nombor 57. Ha, tapi 57 ni dia panjang sedikit dan waktu kita pun dah dekat dah pukul 12 ni. Maksudnya dah hampir satu jam setengah. Kita terhadap perempuan mengikuti sesi Tadabur ini. InsyaAllah kelas minggu depan kita akan ulang kembali ayat lima puluh empat, lima puluh lima dan ayat nombor lima puluh enam dan terus kita pergi ayat lima puluh tujuh dan minggu depan kita masuk terus ayat lima puluh lapan apabila kita masuk ayat nombor lima puluh lapan selepas itu kita dah dekat dengan dengan kisah nabi Allah Musa dengan nabi Khidir. Okey, maksudnya uh, kelas akan datang. Okey. Kelas akan datang tu begini. Besok pagi saya akan me kita akan bertemu sekali lagi tadabbur suratul al kafi saya minta maaf kerana mungkin tuan-tuan dah ada perancangan lain kan. Tapi memang kena buat juga besok pagi. Sebab apa? Sebab minggu hadapan. Minggu hadapan hari Sabtu bulan 3, saya terlibat dalam program lain. Maknanya minggu hadapan bulan 3, minggu yang pertama Sabtu, kita tak dapat laksana jalankan kelas Tadabun Suratul Kahfi. Oleh sebab itu saya mengambil inisiatif untuk meng mengawalkan kelas yang minggu depan dibawa pada kelas esok pagi. Jadi jam yang sama nanti saya keluarkan poster yang update terkini dengan link dia. Jadi nanti saya akan letakkan dekat Telegram. Untuk kelas esok pagi Ahad 10.30. Kita akan membincangkan ayat yang ke-57, 58 dan 59 terus. Kita pun ulang dulu ayat 55, 56, 57. Terus kita masuk ayat 57, 58, 59. Nah, sebab bulan 3 tu kita dah terus masuk kisah Nabi Allah Musa bertemu dengan Nabi Allah Khidir alaihi wassalatu wassalam. Kerana kita dah nak masuk bulan Ramadhan. Jadi bulan Ramadan ni nanti kena dibincangkan sama ada kita nak teruskan kelas tadabbur ataupun kita cuti sementara untuk memberi tempuan kepada mengkatamkan ayat-ayat al-Quranul Karim. Insya-Allah besok pagi. Kalau tuan-tuan ada kelapangan, kalau tak sempat tak apa. Okey, kalau ada pengumuman lain, saya mohon maaf kerana memberitahu secara secara tergesa-gesa ne. Yeah. Uh, itu untuk besok Nota insya-Allah lagi saya saya, uh, saya terus akan masuk. Kemudian ada apa-apa persoalan, pertanyaan daripada puan, ada apa-apa soalan nak tanya, boleh ke menghadiri kelas esok pagi jam 10.30? Ada apa-apa nak ditambah. Oh, saya terlupa saya suara saya tak buka untuk tuan puan. Mohon maaf kepada puan. Okey saya dah buka suara. Ada apa-apa tuan-tuan nak tambah maklumat, silakan. Ada apa-apa tuan, tuan nak tanya, silakan. Ada. Boleh. Sambung. Ya, yeah, ya. Yeah. Tanya boleh? Boleh, Puan, boleh pun. Okey, uh, ini berkenaan dengan uh, ayat 53 yang ustaz buat minggu lepas ya. Yeah? Aha. Okey ustaz ada cakap kata orang-orang kafir dia ditunjukkan neraka kepada mereka. Okey tapi uh, adakah kita kalau orang-orang beriman bukan ke kita ditunjukkan neraka juga bila kita melalui apa titian sirat tu? Hmm betul kita ditunjukkan neraka. Betul. Kalau kita belajar tentang hadis Uh, tentang lintas sirat ya kita memang melihat neraka tu. Cuma hmm. cuma, cuma hmm. dalam ayat ni dia ada penyebutan fadzannu annahum muwaqiqha. Dia bukan sekadar dapat melihat tapi mereka yakin mereka akan masuk ke dalamnya. Berbeza dengan orang yang beriman walaupun mereka nampak neraka tetapi mereka tahu laluan mereka ke mana dia berbeza dengan yang ini itu ke hmm. berkaitan soalan puan a oh, ya yeah. sebab uh, yang saya yeah. yang kita belajar dulu uh, ustaz mungkin ada sebut yang bila kita lalu titian sirat tu kita orang beriman dibekalkan cahaya tapi orang kafir dia dia tak boleh kan dia nak tumpang dia nak tumpang orang beriman cahaya tu betul kan Ustaz? Betul betul itu ada dalam uh, dalam surah Al-Hadid. Ya, betul. Uh, itu orang munafik. Mereka ingin menumpang cahaya orang yang beriman. Okey betul poin. Okey uh, soalan kedua saya nak tanya um umat Muhammad ni kita kata termasuk orang yang tak beriman jugalah kan ustaz. Ya ya. Ni. Ya ya. Semua okay. sampai akhir zaman ni semua umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hmm okey tu. Okay. Uh, terima okay. kasih ustaz. Sama-sama. Itulah yang itulah yang kelebihan umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni umatnya adalah ramai. Ramai separuh daripada penghuni syurga itu adalah umat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Bayangkan separuh daripada syurga umat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kalau separuh lagi dihuni oleh pelbagai umat. Maknanya umat siapa yang banyak masuk syurga? Umat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tapi kita tak boleh terlalu optimis mengatakan bahawa kalau kita ni umat Nabi kita Nabi Muhammad oh kita pasti akan masuk masuk syurga itu tidak kerana apa kerana pak saudara Nabi sendiri bapa-bapa saudara Nabi kan ada yang lawan Nabi Muhammad kan seperti siapa Abu Lahab ada sudah khas Datang Abu Lahab Allahu taala ada soalan lain puan Ada pertanyaan lain? Uh, tak ada dah. Terima kasih Ustaz. Ha, itu Baik, kalau tiada insyaAllah pada malam ni kalau tuan-tuan tak ke mana-mana uh, saya jemput kata-kata perempuan mengikuti uh, kisah Nabi Allah Musa untuk siri yang terakhir yang berkaitan dengan kewafatan Nabi Allah Musa. Tuan-tuan ada ikuti tak siri minggu lepas kisah Nabi Musa? Siapa yang ikut surah kafir ni jadi ikut kisah kelas minggu lepas pasal Nabi Musa? Ramai yang ikut ke ramai yang tak ikut? Sebab minggu lepas hari Sabtu malam Ahad kan? Minggu lepas kita telah masuk kisah Nabi Musa berjumpa dengan Khidir maksudnya kita dah masuk dah surah at kafir tu. Ada ada. Aa, tapi, aa, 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 tetapi saya tidak memperincikan ayat-ayat. Saya cuma menyebut tentang kronologi saja, peristiwa saja. Jadi siapa-siapa yang ikuti nak tahu lebih lanjut memang kena ikut aa, kena ikut tadabbur surah at ya. kafir. Ha jadi malam ni kita akan masuk kepada ke siri kewafatan Nabi Allah Musa alaihiussalatu wassalam insyaallah selepas insya jadi saya mohon ampun dan maaf kalau tiada soalan yang diajukan mohon maaf kelemahan kekurangan uh, sepanjang saya membimbing sisi tadabbur ringkas bagi suratul al-kahfi ajaklah rakan-rakan yang lain sebarkan majlis ilmu agar lebih ramai yang yang memahami isi kandungan Al-Quranul Karim. Kitalah yang kena ubah masyarakat kita daripada hanya me, hanya mengutamakan pada membaca tetapi sudah masanya untuk kita keluarkan gelombang untuk kita menyemarakkan kepada memahami ayat-ayat Al-Quranul Karim. Semoga kita layak mendapat syafaat القران الكريم. اقول قولي هذا واستغفر الله العظيم وبله التوفيق والهدايه والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.